hijau. Dua, bayam merah. Tiga, sawi pahit. Sayur kol. Delapan, sayur kembang kol. Sembilan, daun singkong. Sayur bokcok. Empat belas, sayur kenikir. Lima belas, daun katuk. 16. Sayur genjer. 17. Buncis. 18. Sayur buah timun. 20. Sayur labu siam. 21. Kemangi. 22. Popohan. 23. Rimbang. 24. Terok. 25.
8. Jengkol. Sembilan. Petai. Jamur. 34. Tauge. 35. Labu. 8. Pucuk paku. 39.